dalam hadis berkenaan dengan puasa. Barang siapa yang tidak boleh meninggalkan perkataan-perkataan yang zur, qaula zur, perkataan yang keji, dusta, hina, wala amala bihi, dan beramal dengannya, falaisa lillahi hajatun ayyada'a syarabahu wa ta'amahu. Maka Allah tidak akan berhajat kepada makan minum yang dia tinggalkan. Puasa, mulutnya puasa daripada makan dan minum, tapi tidak puasa daripada mencela, mengumpat dan sebagainya. Jadi Nabi bagi tahu, jauhi diri kamu akan berdusta. Kerana berdusta itu menyampaikan ia kepada jahat. Kalau perkataan benar menyampaikan kepada kebajikan, perkataan yang jahat, perkataan yang dusta menyampaikan pula kepada kejahatan. Okey? Seperti keluar daripada taat. Orang yang banyak berdusta, maka dia akan sedikit demi sedikit keluar daripada ketaatan kepada Allah. Dan jahat itu menyampaikan ia kepada api neraka. Dan sentiasa hamba itu bersungguh-sungguh pada berdusta hingga ditulis akan dia pada sisi Allah Ta'ala yang banyak dosa. Jadi orang yang banyak berdusta akan ditulis oleh Allah dengan dosa yang banyak, walaupun dia punya dusta itu sekali saja. Sebab itu nanti di hari akhirat Allah akan panggil 3 jenis golongan, kan? 3 jenis golongan. Yang pertama dipanggil adalah orang yang alim. Orang yang alim. Orang yang mengajarkan ilmu akan dipanggil oleh Allah. Dia akan ditanya, apa yang kamu telah manfaatkan menggunakan ilmu kamu? Maka dia akan berkata apa? Dia akan kata, ta'allamta fika ya Rabb. Saya belajar kerana engkau ya Allah, saya mengajar pun kerana engkau ya Allah. Apa Allah kata? Kadzabta. Ada kadzib, ada kadzab. Kalau kadzib itu berdusta sekali. Sekali berdusta. Sekali saja berdusta dipanggil kadzib, orang yang berdusta. Kalau kadzab itu banyak kali dusta. Banyak kali dusta. Allah tidak menggunakan perkataan kadzib, tapi Allah menggunakan perkataan kadzab. Seolah-olah Allah mau bagi tahu, di dunia dulu tidak puas kau berdusta, sampai di hari akhirat ini pun mau berdusta lagi. Di dunia dulu dengan manusia tidak puas kau berdusta, sampai depan aku sekarang ini pun masih mau menipu lagi. Kadzabta, engkau ini dusta. Maka dia akan diambil oleh Allah, dipegang dia punya ubun-ubun rambutnya, dicelupkan ke dalam api neraka. Akan dimasukkan, dilemparkan ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu azab yang paling keras sekali di hari akhirat bukan untuk pendosa, tapi untuk siapa? Untuk orang alim. Dalam kitab Bidayatul Hidayah, Imam Al-Ghazali ada menyebutkan satu hadis Nabi bersabda, asyaddun nasi azaban yaumal qiyamati alimun lam yanfa'ullahu bi'ilmihi. Sedahsyat-dahsyat siksaan di hari akhirat bukan untuk pendusta, bukan untuk orang yang buat maksiat, bukan untuk orang awam, tidak. Tapi untuk siapa? Alimun, untuk orang alim yang mengajarkan ilmu. Lam yanfa'ullahu bi'ilmihi, yang tidak memberi manfaat akan ilmunya kepada dirinya. Paham? Maka dipanggil yang kedua yaitu qari, orang yang melantunkan Al-Quran. Ditanya, kenapa kamu baca Al-Quran? Lima taqra'u fi, kenapa kamu baca Al-Quran? Dia akan kata, qara'tu fika ya Rabb, saya baca kerana engkau ya Allah. Baca Al-Quran kerana engkau ya Allah, tidak mendapat kerana niat-niat yang lain. Kadzabta, Allah kata dusta. Kau baca Al-Quran supaya orang panggil qari, supaya orang puji bacaanmu sedap, supaya orang puji bacaanmu merdu, supaya orang puji suaramu enak. Dan perkara itu kamu sudah dapat sewaktu di dunia. Pujian itu kamu sudah dapat sewaktu di dunia. Maka hari ini tidak ada bahagian untuk kamu. Maka dia pun diambil dan dilemparkan ke dalam api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga dipanggil siapa? Orang yang bersedekah. Orang yang bersedekah. Dia akan ditanya, kenapa kamu bersedekah? Maka dia akan kata, saya bersedekah kerana engkau wahai Allah. Maka Allah kata, kadzabta, engkau berdosa. Kau bersedekah bukan kerana saya, tapi bersedekah supaya orang panggil kau ni pemurah. Nampak? Dan perkara itu sudah pun kau dapat sewaktu di dunia. Maka untuk hari ini tidak ada bahagian untuk kamu. 3 golongan ini akan dipanggil pertama kali oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi jangan pula lepas dengar hadis ni tidak mau jadi alim, tidak mau juga baca Quran, tidak mau juga bersedekah. Sebab apa? Sebab takut. Tidak. Faham? Kita guna hadis ni. Abu Hurairah ditanya tentang hadis ni pengsan 3 kali. Abu Hurairah bila sebutkan tentang hadis ini pengsan 3 kali. Sebab dia takut termasuk di dalam 3 golongan ini.
Kita dengar hadis ni ketawa-ketawa nih. Ya, Abu Hurairah sampai pengsan. Kita dengar hadis ni sampai ketawa-ketawa.